Hai, hari ini kita nak cakap tentang jerawat pasir. Apa itu jerawat pasir? Jerawat pasir ini selalunya terjadi kepada golongan remaja ataupun orang yang kelenjar minyak menghasilkan berlebihan. Jerawat pasir ini selalunya orang cakap direct kepada fungal acne. Sebenarnya dia bukan khusus kepada fungal acne. Dia sebenarnya jerawat. Okay, jerawat pasir adalah jerawat, tidak semestinya fungal acne. Fungal acne itu dia condition yang lain dan cara rawatan dia berbeza sikit. So kalau nak tahu, kita akan explain pada video yang lain. So jerawat pasir ni adalah jerawat yang kecil-kecil and dia bertaburan sekitar T-zone, area muka lah. Macam area dahi dia banyak tapi dia kecil-kecil, area pipi, area hidung, area dagu. T-zone ni adalah area muka macam berbentuk T yang kelenjar minyaknya dia sangat-sangat aktif pada bahagian kulit muka. Jerawat pasir terjadi apabila dia menghasilkan lebih minyak lalu terperangkap dalam liang pori dan dia tersumbat sekali dengan dead skin cell, dengan bakteria. So dalam video ni kita nak explain macam mana kita nak rawat jerawat pasir ni. Sebab ada orang cakap jerawat pasir ni susah nak hilang, tapi ada betulnya kat situ. Dia susah nak rawat tapi boleh hilang. So kenapa jerawat pasir ni susah nak hilang? Ini adalah sebab faktor hormon. Faktor hormon kita yang menghasilkan minyak berlebihan and terlalu kerap. So that's why bila kita cuci muka banyak kali pakai skincare tapi dia still tak nak surut, dia tak nak hilang. Sebab faktor hormon lah, dia keep on going. And then bila kita keep on jaga kulit kita, tapi dia still tak hilang, tapi dia still can slowly reduce lah. Tapi cara rawatannya kena konsisten dan kena rajin. So dalam video ni kita akan explain few step untuk hilangkan jerawat pasir. Okay, so langkah pertama, pakai pencuci muka yang betul. So cari pencuci muka yang ada kandungan AHA dan BHA, iaitu berfungsi untuk membersihkan minyak berlebihan dan kekotoran pada muka lah. Salah satu aktif ingredient AHA adalah lactic acid dan BHA is salicylic acid. So korang boleh pergi time nak beli tu, read the label ataupun baca ingredient dia yang ada tulis AHA atau BHA. So itu adalah common ingredient untuk bersihkan minyak berlebihan pada kulit. Yang kedua, pakai toner yang ada fungsi untuk exfoliation. Cari toner yang dekat packaging dia tu ada tulis untuk oil control and dia ada untuk gentle exfoliation. Okay, kandungan dia ada AHA juga, iaitu lactic acid yang berfungsi untuk gentle exfoliation lah. So macam mana cara untuk pakai toner dekat muka selepas kita cuci muka tadi? So cara dia, lepas kita cuci muka, kita ambil kain yang bersih, kita lap muka kita dengan cara dabbing. So jangan lap macam you strip away all the moisture, no. You tap and then you ambil satu kapas muka and then letak toner tu. Okay, letak toner tu secukup rasa and then sapukan pada bahagian T-zone area ataupun bahagian yang ada jerawat pasir itulah. Lap slowly sampaikan dah cover semua area jerawat pasir tu. So basically apa yang toner ni buat, dia clearkan kawasan area T-zone kita and then dia unclog pores, dalam bahasa Melayunya clearkan liang pori kita and then remove semua minyak yang berlebihan tu lah. Fungsi tersebut adalah daripada active ingredient AHA tadi. Good thing about AHA adalah dia adalah gentle exfoliant, so dia takkan irritate your skin, sesuai untuk orang yang ada kulit sensitive skin. Okey, yang ketiga, pakai moisturizer yang sesuai dengan kulit. Bila kita cakap pasal moisturizer dengan kulit berminyak, so kita kena cari ada 3 ciri-ciri moisturizer ni. Okey, so yang pertama, cari moisturizer yang oil free. Yang kedua, dia lightweight, bermakna dia ringan, dia senang absorb. Okey. Yang ketiga, non-comedogenic, maknanya tidak menyumbatkan liang-liang pori anda. So korang kena ingat 3 benda ni lah. Cari yang oil free, lightweight dengan non-comedogenic. Jangan malas pakai moisturizer. Sebab apa? Sebab bila kita tak pakai moisturizer, kita ingat kulit kita lepas kita cuci muka, kita ingat kulit muka kita dah tak ada minyak. So macam kulit kita dah bersih lah kan. Sebenarnya itu salah. So bila kulit kita kering, sebenarnya apa yang kulit kita buat, dia akan menghasilkan minyak berlebihan untuk menggantikan minyak yang telah hilang. So dia akan menghasilkan more oil. So you punya skin akan jadi lebih berminyak lah. So apa yang kita boleh buat,
walaupun kita ada oily skin yang memang dah berminyak ataupun kulit kering, still nak kena pakai moisturizer. Even you ada jerawat, kena pakai juga. Okay, so apa moisturizer ni buat? Okay, untuk yang kulit kering, okay, dia akan act sebagai barrier kulit kita. And then bila kita punya kulit moisture tu ataupun sebum keluar, dia akan keluar dengan kuantiti yang optimum. Dia tak akan keluar berlebihan sebab dia dah detect ada some moisturizer leftover lah dekat kulit kita. And then untuk kulit yang memang aktif berminyak, bila kulit kita detect dah ada moisturizer, dia akan hantar signal dekat otak, and then otak kita hantar signal dekat kulit kita supaya kelenjar tu tidak menghasilkan lebih minyak. So jangan malas-malas. Yang keempat, pakai sunscreen. So ini bukan optional, tapi memang perlu pakai walaupun orang tu ada jerawat dan kulit berminyak. Okay, saya tahu orang yang memang kulit breakout, dia memang pantang pakai sunscreen. Sebab apa? Dia dapat rasakan sunscreen tu terlalu berminyak, so and then menyebabkan kulit dia breakout. Sebenarnya mungkin dia pakai sunscreen yang oil dia too much. Maybe dia cari sunscreen yang tak sesuai untuk skin dia. So apa yang kita boleh buat, kita cari sunscreen yang acne friendly. Okay, kalau kita tak pakai sunscreen and then kita keluar tengah panas, apa akan terjadi? Dia lagi teruk ke tak? Okey, sebenarnya cuaca matahari itu akan menyebabkan kita punya jerawat untuk irritate more. Bermakna dia akan membuatkan jerawat kita flare up. Dia akan rasa macam lagi gatal, rasa nak picit, kemerahan. And then you all know cahaya matahari itu juga. Okey, kalau kita dah memang ada jerawat dan jerawat tu dah healing, so maknanya jerawat tu macam merah-merah ataupun gelap. Bila kita keluar, kita tak pakai sunscreen, okey, parut jerawat kita tu akan jadi lebih gelap. So that's why pentingnya pakai sunscreen even you ada acne, tapi cari yang acne friendly. Okey, itu saja untuk sharing pasal jerawat pasir kali ini. Untuk anda yang baru kepada channel kami, jangan lupa untuk subscribe, like, komen, turn notification bell untuk tidak terlepas topik-topik kita selepas ini lah. See you on next episode. Bye.